pagi. Saya nak beritahu kat cikgu ni, sebelum ni kita sendiri pun kerici sini tak pernah tengok pun budak-budak datang awal ke sekolah ni. Tapi setelah cikgu Lina buat sistem kopong ni, jadi budak-budak kita makin awal ke sekolah. Mana daripada pukul 6.30 yang awal, dia boleh pergi ke 6.15 ataupun 60 minit mana murid-murid dah ada dalam sekolah. Memang bagus lah cara ni yang cikgu ni nak buat. Sebelum ni memang tak ada lagi.